Sekarang saya jemput Yang Berhormat Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi untuk menjawab perbahasan ini. 20 minit, Yang Berhormat. Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh dan Salam Sejahtera. Terima kasih Tuan Yang Di-Pertua. Terlebih dahulu saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada ahli-ahli Yang Berhormat yang telah mengambil bahagian dalam perbahasan ini. RUU Perbekalan 2021 yang telah membangkitkan isu-isu di bawah bidang kuasa Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi. Tuan dan Dutua, seramai 12 orang ahli-ahli yang berhormat yang telah mengambil bahagian dalam perbahasan telah membangkitkan persoalan berkaitan vaksin. Yang berhormat Pontian, Sabak Bernam, Serian dan Kota Semarahan bertanyakan sama ada jumlah peruntukan 3 bilion ringgit bagi tujuan perolehan vaksin COVID-19 ini adalah mencukupi. Untuk makluman ahli-ahli Yang Berhormat, sasaran imunisasi kebangsaan bagi tujuan imuniti kelompok bagi penyakit COVID-19 adalah sehingga 70% jumlah populasi negara. Berdasarkan kepada sasaran ini, pihak MOSTI telah menjalankan simulasi anggaran peruntukan yang diperlukan dengan mengambil kira jangkaan harga purata vaksin-vaksin yang sedang dibangunkan serta peratusan perolehan wajar bagi setiap satu jenis vaksin daripada pelbagai syarikat farmaseutikal. Menerusi simulasi ini anggaran jumlah yang diperlukan bagi memenuhi sasaran 70% populasi negara yang menerima vaksin COVID-19 adalah sekadar 3 bilion ringgit Malaysia. Walaupun begitu, jumlah 3 bilion ringgit ini masih lagi tertakluk kepada perubahan memandangkan harga akhir vaksin yang akan diperolehi kelak masih di peringkat rundingan dan perbincangan. Tuan Yang di-Pertua Yang Berhormat Jerlun telah mencadangkan agar pemerintah peruntukkan... selalu disebut 70% akan menerima. Apa yang jadi kepada yang 30% lagi penduduk di Malaysia ini? Adakah mereka tidak menerima atau mereka dipinggirkan atau mereka termasuk dalam T20? Dan selama mana 70% itu boleh diberikan vaksin? Sebulan, dua bulan, tiga bulan? Apa agaknya tempoh yang dijangka? Terima kasih. Terima kasih, Puan Tian. Sila. Jangkaan uh, imuniti kelompok ini apabila sudah sampai ke imuniti kelompok, maka jangkitan kepada mereka yang tidak divaksin, uh, tidak menerima vaksin itu tidak akan berlaku itulah sains di belakang herd immunity apabila kita sudah sampai ke satu tahap di mana uh, kita mengikut formula iaitu 1 1 over r0 itulah formula yang digunakan pakai untuk kita mendapatkan uh, peratusan herd immunity ataupun immunity kelompok akan ada mereka yang tidak akan dapat divaksinate. Sebab untuk makluman yang Muhammad Pontian sebagai contoh sekarang ini, mana vaksin-vaksin yang dibangunkan untuk COVID-19, kebanyakan daripada vaksin ini belum lagi diuji kepada kanak-kanak di bawah usia 12 tahun. Jadi mereka sudah pasti tidak akan dapat menerima vaksin yang pertama pada tahun depan. Ya, jadi ini mungkin peratusan yang tidak akan menerima vaksin. Jadi kita akan tumpukan kepada golongan dewasa untuk kita mencapai tahap imuniti kelompok ataupun herd immunity yang saya maksudkan tadi. Yang Berhormat Menteri, mohon mohon izin. Sepanggar sepanggar. Sila, uh, sepanggar. Yang Berhormat Menteri, uh, adakah pihak kementerian mempunyai plan B sekiranya fungsi uh, vaksin yang yang dijadualkan untuk dibekalkan kepada frontliners kita on the first quarter tahun 2021 itu gagal? dan dengan kata lain vaksin tersebut berisikukan nyawa dengan implikasi sampingan selepas suntikan seperti yang berlaku di Korea Selatan. Proses pangar sila menteri. Sebab itu kita tidak akan kompromi dari segi soal keselamatan safety ya walaupun kita harap bahawa perolehan vaksin akan kita dapat pada suku tahun pertama tahun depan yang mana kita akan khususkan dahulu kepada pekerja-pekerja barisan hadapan kita akan pastikan bahawa segala maklumat awal dan maklumat interim berkenaan dengan keselamatan, safety data akan kita perolehi untuk memastikan bahawa tidak ada sesiapa di Malaysia ini menjadi tikus makmal. Ya, kita akan tengok apa sahaja data klinikal yang disediakan oleh syarikat-syarikat terutamanya syarikat yang mana kita akan buat perolehan bagi vaksin tersebut. Ya. Saya jangkakan bahawa uh, mengikut perancangan kita sekarang, suku tahun pertama kita akan dapat uh, perolehan yang pertama dan satu pengumuman akan dibuat tidak lama lagi oleh Yang Berhormat uh, Perdana Menteri. Yang Berhormat Menteri, soalan yang berkaitan. sini, sini. Ya. Kalau ada dua, tiga negara yang akan mengeluarkan vaksin, uh, misalnya uh, negara Amerika Syarikat, Rusia atau China, jadi negara Malaysia macam mana menentukan negara yang mana akan import vaksin ini. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat. Seperti negara-negara lain, kita akan ada portfolio vaksin. Ya, tidak ada negara yang mana akan beli daripada satu supplier. Ini adalah kerana tidak ada mana-mana syarikat pharmaceutical yang akan dapat memenuhi 100% permintaan daripada satu negara. Sebab itu banyak negara dia akan memperolehi daripada pelbagai sumber ataupun pelbagai syarikat. Kita akan melihat kepada data klinikal dan kita akan melihat kepada contoh keberkesanan salah satu vaksin itu terhadap golongan warga emas sebagai contoh. Dan kalau kita dapati bahawa keberkesanan dan keselamatan satu vaksin itu lebih baik kepada golongan warga emas maka kita akan tentukan bahawa vaksin itu dikhususkan untuk golongan warga emas. So buat masa ini, Alia Ahmad kita sedang berbincang dengan syarikat daripada Amerika Syarikat, syarikat daripada Eropah, syarikat daripada Rusia, syarikat daripada China untuk menentukan apakah uh, bilangan ataupun portfolio vaksin yang terbaik untuk negara Malaysia. We're talking to everybody Ahmad ya. Terima kasih. Yang Mohamed Jelun telah mencadangkan agar peruntukan disediakan bagi penciptaan vaksin tempatan bagi mengurangkan kebergantungan kepada vaksin daripada luar negara. Untuk makluman ahli Yang Mohamed, buat masa ini Malaysia tidak mempunyai fasiliti lengkap untuk pembuatan vaksin bagi kegunaan kesihatan manusia end-to-end. -end. Namun demikian menyedari keadaan semasa memerlukan satu tindakan yang positif. Majlis Sains Negara baru-baru ini telah bersetuju agar satu roadmap pembangunan vaksin negara dibangunkan dengan objektif menjadikan Malaysia sebagai negara pengeluar vaksin manusia dalam tempoh 10 tahun. Roadmap ini dijangka siap pada suku uh, kedua tahun 2021. Selain daripada pembangunan roadmap ini, MOSTI juga telah menawarkan skim dana baru iaitu MOSTI Combating COVID-19 Fund yang menggalakkan projek R&D dalam memerangi dan mengawal wabak COVID-19. Mosti telah meluluskan satu projek menerusi tabung ini yang berjumlah 2.1 juta ringgit Malaysia kepada Universiti Melaya bagi pembangunan vaksin COVID-19. Mosti berharap inisiatif ini menjadi satu platform bagi penciptaan vaksin tempatan seterusnya dapat mengurangkan kebergantungan bekalan vaksin dari luar negara. Selain daripada itu, Kerajaan juga turut memasukkan elemen pemindahan teknologi dan kepakaran menerusi rundingan yang sedang dibuat bagi tujuan perolehan vaksin daripada negara atau syarikat farmaseutikal luar negara. Sebagai contoh, perjanjian kerjasama antara Kerajaan Malaysia dan Kerajaan China yang ditandatangani pada minggu lepas turut bersetuju untuk memperkukuhkan kerjasama bagi tujuan penyelidikan dan pembangunan vaksin pada masa hadapan. Begitu begitu juga perbincangan awal saya dengan pihak Rusia tidak terhad kepada kemungkinan pembelian vaksin Sputnik tetapi juga pemindahan kepakaran membangunkan vaksin COVID-19 dan virus yang, dan untuk virus lain di Malaysia. Seterusnya Yang Berhormat Libaran telah membangkitkan tentang persediaan syarikat. Ya Muhammad, Ya. Saya, saya cuma ada dua soalan. Yang pertamanya ialah apakah Penekanan uh, Kementerian mengenai uh, vaksin yang disebutkan tadi, adakah kita ingin uh, mengutamakan uh, satu bentuk vaksin yang benar-benar akan menghapuskan virus COVID itu, ataupun hanya untuk mengubati simptomnya saja? Itu yang pertama. Yang keduanya adalah adakah boleh uh, antara Kementerian Mosti dan Kementerian Kesihatan saja? yang uh, diamanahkan untuk uh, melihat perkara ini kerana saya lihat ada juga keterlibatan kementerian dalam negeri ya, dengan kenyataan ataupun pengumuman yang telah dibuat uh, dalam media baru-baru ini jadi saya rasa ini akan mengelirukan keadaan Terima kasih Terima kasih uh, Ahli Yang Berhormat uh, Soalan pertama, soalan yang sangat penting Adakah sama ada vaksin yang dibangunkan ini memberi apa yang disebut sebagai sterilizing immunity iaitu menghentikan jangkitan ataupun semata-mata tidak menyebabkan jangkitan itu menjadi gejala yang serius. Jadi perkara ini kita masih lagi sedang kaji. Beberapa syarikat pharmaceutical memberi jawapan yang berbeza. Dan ini juga adalah ...perkiraan kerajaan Malaysia dalam perolehan kita. Buat masa ini, kebanyakan daripada syarikat yang membangunkan vaksin itu... ...tujuan mereka adalah untuk menghentikan jangkitan. To stop the infection, sterilizing immunity. Namun demikian, kita masih lagi tidak mempunyai data yang lengkap... ...daripada sebahagian besar daripada syarikat-syarikat pharmaceutical itu... ...untuk menentukan sama ada ia menghentikan jangkitan... Ataupun ia hanya menghentikan jangkitan itu untuk menjadi gejala yang lebih serius. Jadi ini perkara yang masih lagi kita sedang perhalusi. Berkenaan dengan soalan yang kedua tadi daripada Yang Muhammad Jelun, Kerajaan kita mengambil sikap whole of government approach ya, dalam kita memperolehi vaksin. Walaupun jawatan kuasa akses vaksin ini dipengusikan oleh Menteri Kesihatan dan saya. Tetapi ada juga pelbagai pihak yang ingin menawarkan uh, vaksin untuk uh, ujian klinikal dan sebagainya. Jadi ada yang melalui Usma Putra, ada yang melalui KDN baru-baru ini uh, tetapi segala uh, keputusan akan dibuat oleh Kementerian Kesihatan Malaysia. Ini cuma mereka yang mungkin ada hubungan secara uh, personal ataupun hubungan uh, yang yang uh, khusus kepada kementerian tersebut. Dan kita akan buat pertimbangan di peringkat jawatan kuasa Jadi kita mengaluh-alukan kalau di peringkat pembangkang pun ada hubungan dengan pihak antarabangsa Yang ingin memberi tawaran vaksin kepada negara Malaysia Boleh kita bincang untuk kita dapat perolehan yang terbaik bagi negara kita Yang berhormat libaran telah membangkitkan tentang persediaan syarikat GLC Iaitu Pharma Niaga dan Duo Pharma bagi tujuan pembotolan vaksin Covid-19 ini dikenali sebagai fill and finish. Seperti mana yang telah dimaklumkan dalam persidangan penggal yang lepas, kedua-dua syarikat ini mempunyai fasiliti yang berkemampuan untuk melaksanakan fill and finish. Dua Pharma akan menggunakan kemudahan sedia ada di Klang untuk melaksanakan fill and finish. Kemudahan tersebut perlu dinaik taraf dan dijangka akan disiap kan menjelang awal 2021. Manakala Farma Niaga mempunyai kemudahan sedia ada yang boleh diubah suai bagi tujuan pembuatan vaksin COVID-19 fill finish bagi satu dos dan multi dos. Keputusan pemilihan syarikat bagi tujuan fill and finish ini tidak tertakluk kepada dua Farma dan Farma Niaga sahaja. Kita menggalakkan mana-mana syarikat yang boleh melaksanakan fill and finish ataupun membuat pelaburan dalam pembuatan vaksin daripada pihak swasta juga. Pemilihan syarikat dilakukan berdasarkan keupayaan untuk mengilang produk farmasutikal tempatan yang telah memenuhi keperluan amalan perkilangan baik GMP dan mengikut standard pharmaceutical inspection cooperation scheme. Pemilihan pengilang yang telah memenuhi standard ini sangat penting bagi memastikan aspek teknologi transfer boleh berjalan dengan lancar. Seterusnya berkaitan dengan isu pembangunan vaksin COVID-19 oleh negara-negara Islam yang disentuh oleh Yang Berhormat Jelebu, untuk makluman ahli Yang Berhormat, buat masa ini terdapat beberapa buah negara Islam yang turut membangunkan vaksin 19 seperti Iran, Kazakhstan dan juga Indonesia. Walau bagaimanapun difahamkan pembangunan vaksin dari negara-negara tersebut masih lagi di peringkat awal. Yang berhormat jelebu juga parit telah membangkitkan perkara berhubung isu golongan anti-vaksin serta isu uh, vaksin COVID-19 yang halal. Untuk makluman ahli-ahli yang -ahli berhormat di bawah jawatan kuasa khas jaminan akses vaksin COVID-19 telah dibentuk sebuah jawatan kuasa kecil komunikasi yang diterajui oleh Kementerian Komunikasi dan Multimedia MOSTI dan KKM yang berperanan menyampaikan maklumat strategik berkenaan vaksin kepada negara dan rakyat serta kepada khalayak sasaran yang tepat berhubung vaksin COVID-19. Satu pelan komunikasi strategik sedang dirangka dan ini termasuklah bagi menangani gerakan anti-vaksin. Selain daripada agensi kerajaan yang berkaitan, pelan komunikasi ini akan melibatkan whole of society pelbagai kumpulan masyarakat seperti NGO, agamawan, ketua komuniti serta pihak swasta bagi memastikan penerangan jelas berkaitan vaksin ini dapat disampaikan secara berkesan kepada setiap kumpulan sasaran. Berkenaan status halal vaksin pula adalah seperti mana yang dimaklumkan oleh Yang Berhormat Senator Menteri di Jabatan Perdana Menteri. Jabat Jakim juga akan turut menganggotai jawatan kuasa kecil ini bagi memastikan orang Islam di negara ini mendapatkan maklumat yang tepat berkaitan berkait penggunaan vaksin ini. Tuan yang Pertua saya izinkan saya mengulas mengenai gesaan yang berhormat Langkawi supaya kerajaan mengenal pasti dan mengkaji teknologi-teknologi baru dalam usaha mendepani pandemik COVID-19. Untuk makluman ahli yang berhormat Langkawi, MOSTI telah diberi mandat untuk mengetuai kumpulan kerja 9 sains dan teknologi di bawah jawatan kuasa strategik pengurusan pandemik di bawah MKN, Melalui jawatan kuasa ini, Mosti telah menyediakan cadangan program yang akan dilaksanakan di bawah kumpulan kerja yang mengandungi pelan tindakan semasa, jangka masa sederhana dan panjang. Di antara program yang dikenal pasti adalah satu, penambahbaikan aplikasi pengesanan konteks sedia ada. Kedua, pembangunan sistem pemantauan kuarantin berdasarkan kepada teknologi. Tiga, Pembangunan kaedah penyaringan rapid testing kit yang bakal menjadi salah satu strategi untuk pengurusan pandemik, pandemik jangka masa sederhana. Keempat sistem pengesanan pemandu dan kenderaan daripada luar negara. Kelima pembangunan teknologi blockchain bagi pengesanan vaksin. Keenam digital health certificate. Ketujuh teknologi bahan nano dalam penyediaan PPE dan kelapan inisiatif geodata raya kebangsaan untuk bangunkan risk map supaya kawalan pergerakan untuk masa yang akan datang boleh dilaksanakan dengan lebih teliti lagi. Tuan yang dipertua, akhir sekali saya ingin mengulas saranan dan cadangan daripada Pasir Salak berkaitan aplikasi teknologi dan otomasi dalam bidang pertanian di kawasan Jelapang Padi. Untuk makluman ahli yang berhormat, mesti melalui agensi pelaksananya, telah melaksanakan pelbagai inisiatif bagi memperkasa agenda pertanian negara. Mesti melalui agensi angkasa Malaysia dengan kerjasama Kementerian Pertanian dan Industri Makanan MAFI melalui Jabatan Pertanian telah membangunkan sistem maklumat geospatial tanaman padi. Sistem ini telah mula dioperasikan sejak tahun 2012 dan diperluaskan ke 12 jelapang padi di seluruh Malaysia. Sistem ini menggunakan imej satelit multi-temporal radar sat 2 untuk mengenal pasti keluasan sebenar kawasan bertanam padi pada setiap musim dan pemantauan empat status aktiviti penanam, penanaman padi iaitu membajak, mengairi, menanam dan menuai dengan kekerapan setiap 11 hari. Imej satelit ini diintegrasikan dengan maklumat sempadan pentadbiran skim pengairan, maklumat pesawah dan lot sawah dalam satu pengkalan data bagi membolehkan agensi pertanian mengurus dan memantau jelapang padi dengan lebih mudah, tepat dan cepat. Hasil kajian keberkesanan pengoperasian sistem mendapati, sistem ini menjimatkan masa sebanyak 50% berbanding turun di lapangan, memantau 100% keseluruhan jelapang dan menjimatkan subsidi sehingga 10%. Terbaru inisiatif National Technology dan Innovation Sandbox telah diperkenalkan pada tahun ini bertujuan membantu dalam mempercepatkan proses penciptaan dan pengkomersialan teknologi dan inovasi tempatan di semua peringkat. Sehingga 18 November terdapat 52 permohonan dalam bidang pertanian telah dikenal pasti untuk pelaksanaan sandbox. Melalui platform sandbox, MOSTI telah menjalankan kerjasama strategik dengan pihak FELDA dalam membantu memenuhi hala tuju inisiatif pertanian pinta ini membuka peluang kepada agensi di bawah sektor pertanian yang lain untuk bekerjasama bersama dengan pihak MOSTI dalam meningkatkan produktiviti pertanian sawah padi melalui penggunaan teknologi termaju mewujudkan peluang ekonomi dan pekerjaan bernilai tinggi kepada generasi baru penanam padi serta mempercepatkan proses R&D dan pengkomersialan Selain itu melalui sandbox sebanyak 10 startups yang berkaitan dengan drone telah dikenal pasti dan penjalan. telah mencadangkan 4 startup untuk menjalani ujian drone di tapak pertanian FELDA. Hasil daripada ujian ini akan membantu mewujudkan parameter Bari bersesuaian bagi pertanyaan. tujuan penggunaan drone secara menyeluruh di dalam negara. Tuaran. Tuaran, sorry. Ya. terima kasih. Um saya tertarik dengan uh, peningkatan penggunaan teknologi dalam bidang pertanian yang Encik Ahmad nyatakan tadi. Saya ingin bertanya sejauh manakah ke kementerian kerajaan melaksanakan menggunakan teknologi yang dibuat oleh Nucleum Malaysia khususnya dalam soal mutant rice dan sejauh manakah kerjasama di antara Nucleum Malaysia dengan Ahmaddi dalam pastikan supaya Uh, strain yang baru ini dapat diagihkan kepada petani uh, dan secepat mungkin. Terima kasih. Menteri, kalau diizinkan sekali lagi sekaligus, Kuala Selangor maaf kerana terpaksa uh, backtrack sikit uh, saya mendengar jawapan menteri yang sangat baik sebentar tadi, your deliberations cuma saya nak kepastian ya? uh, in your team yang menentukan vaksin ini Uh, perlu saya, saya perlu tegaskan bahawa the whole of government and the whole of society's approach ya, melibatkan in your team penentuan vaksin itu mesti melibatkan uh, beyond just MOH ya, terutama di kalangan clinicians uh, di uh, di immunologists the public health physician dan sebagainya so, so, we, can we boleh bolehkah perkara ini diberitahu akan keterlibatan semua mereka ini with the transparency and the constant communication ...untuk semua. Terima kasih Menteri. Terima kasih Tuan Seri Speaker. Terima kasih Yang Dipertua. Saya jawab Kuala Selangor dulu. Sudah pasti pasukan pakar yang disediakan ini... ...tidak hanya terhad kepada Kementerian Kesihatan sahaja. Dan sebenarnya di bawah jawatan kuasa... ...akses vaksin COVID-19 ini... Kita telah tumbuhkan satu independent COVID-19 vaccine evaluation committee. Jatan kuasa ini dipenguruskan oleh Profesor Datuk Dr Awang Bulgiba, iaitu seorang pakar epidemiologis yang sudah pasti Kuala Selangor pun uh, kenal dan uh, mempunyai sembilan anggota daripada uh, kepakaran seperti virology, molecular immunology, infectious disease, occupational health, health economics. Pharma Economics dan juga Applied Ethics. Jadi kita ambil pendekatan ini supaya uh, penentuan bagi vaksin ini ha tidak hanya dibuat oleh mana-mana kementerian, tetapi mendapat satu rujukan kepakaran secara bebas. Dan perkara ini akan kita perluaskan kepada pakar-pakar yang lain supaya apabila kita menentukan strategi vaksinasi kebangsaan bagi COVID-19 kita akan mendapat pandangan daripada pelbagai pakar dan bukan hanya terhad kepada sama ada MOSTI ataupun Kementerian Kesihatan Malaysia. Terima kasih. Terima kasih. Uh, ya. Yeah. So soalan daripada Tuaran yang merupakan uh, mantan menteri uh, mantan menteri. Ya. Menteri, yeah. uh, saya minta maaf tapi disebabkan lagi ramai tak dapat habis dan harapan kerajaan dan juga Uh, niwa rakyat untuk membuat undi pada esok hari, saya terpaksa secepat mungkin habiskan dalam masa yang ditetapkan. Ya, baik, baik yang, ya. yang lain saya menasihatkan untuk saya Saya jawab. Jepang tuaran di. lepas tu saya uh, dalam masa habiskan. setengah minit. Silakan. Yes. Untuk makluman tuaran uh, strain padi yang dibangunkan oleh agensi nuklear Malaysia uh, sedang diuji oleh jabatan pertanian. Ya, sekarang ini. Uh, satu perkara yang saya rasa uh, mempunyai uh, satu peluang yang sangat-sangat besar disebabkan hasil ataupun yield yang cukup tinggi ya dan saya akan maklumkan dari masa ke semasa perkembangan tersebut itu saja sebenarnya uh, tuan dan puan saya ucapkan terima kasih kepada semua terima kasih kepada Yang di-Pertua juga assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh terima kasih ya umma